Orang duduk atas bangunan. Okay, orang ni nak lepaskan. Okay, guys, orang ni nak korang semua stay kat sini. Weh, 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 weh. Apa dia tembak? Oh, bunuh orang ni. Weh, kau hajar dah mo. Eh, belasah, belasah, belasah. Dia pukul orang ni sakit tau tak? Hmm. Selamat datang ke dalam channel Horangi 99. Dan hari ni Horangi akan majadi Iron Man. Eh, takkan dah mati awal-awal? Orang ni tengah intro, jangan kacau. Okay, hari ni kita akan main Iron Man Simulator 2. So game ni orang ni nampak menarik sebab kita boleh jadi Iron Man. Memang sangat realistik. Korang tengok kan, macam-macam function ni. Q, call suit, repulse. Okay, orang ni try call suit. Kita call suit. Assalamualaikum Hora. Waalaikumsalam Kroisima. Hai, hai semua. Mana Hora? Hai Farhana. Hai. Dah lama saya tak join. Hai. Okay, kita ada macam-macam Iron Man punya suit yang daripada Avengers tu. So kalau siapa-siapa berminat Iron Man mestilah tahu kan mark berapa. So kita try lah. Orangnya try menjadi mark 14. First time. Hai Farhana Malaysia. Okay, kita dah call mark 4. Okay, dah call. Okay, kita call mark 4. First time. Hai Ideal Tiba. Okay, mana suit tu? Okay, nampak tak? Canggih, canggih guys. Nampak tak? Canggih tak canggih guys? Dia memang betul-betul macam Iron Man. Betapa canggih, tengok. Okay, kita ada mask. Mask ni apa? Okay, mask ni buka. Eh, macam mana kita nak tutup mask balik? Jajak. Oh, alamak, orang kita kenapa ni? Hora, don't say my name. Avengers. Mana Hora? Atas bangunan. Atas bangunan. Atas bangunan. Okay, orang ni tak tahu ke mana ni. Tapi, sekejap. Kenapa? Eh, sekejap. Kita boleh control apa? Iron Man ni. Okay, sekejap. Ini kita control badan kita. And then kita cantum. Macam mana nak cantum balik? How to cantum? Susah, guys. Ya Allah. Oh, eh, jangan tembak orang ni. Eh, orang ni jatuh, guys. Aduh. Orang dekat sebelah sana. Orang ni dekat sebelah mana? Okay. Orang ni sangat suka lah game ni. Game Iron Man. Sebab orang ni memang peminat dalam Avengers lah. Orang ni memang sangat suka dengan karakter Iron Man ni lah. So kita try jadi Mark 40. Kita call. Okay, so orang ni nak try juga fly. Eh, mana dah diorang? Eh, diorang mana? Orang ni mati. Okay, nampak tak guys? Hai, okay. Orang ni nak try terbang. Ini Mark apa tadi orang ni panggil? Okay, ni warna biru. Iron Man warna biru. Suit biru-biru. Okay, kita fly. Okay, mana diorang? Kita nak cari diorang mana. Okay, sekejap. Kita try tembak. Sekejap. Kita try repulsor. Okay, rocket. Roket tak boleh. Okay, jom kita fly. Kita boleh berpecah tau guys. Hora mana? Hora type cool shot. Mana Hora? Sekejap, Hora ni tadi mati tau. Orang ni cari dia orang balik. Ah, tu tu tu. Ah, mana? Okay. Eh, jap. Mana Hora? Ah, tu Zulu. Ah, tu Zulu. Ha. Zulu sini Zulu. Ha. Zulu. Okay, kita tengok Zulu. Ha. Ah, ni. Hey, Zulu, ni Hora ni. Hora, saya ponteng online class. Allahu akbar. Hora tinggi mana altitude je? Hora ni mana altitude Hora ni? Macam how to check the altitude? Dia tak ada vital 100% ammo, energy dia tulis energy, mata dia tak ada tulis ni lah pula. Okey. Andy, okey. Okey, Hora ni try berada di sini. Okey. Andy, awak Andy ke? Andy G, call suit saya ponting. Allahu akbar. Eh, Hora jangan ponting kelas sebab nak join Hora ni. Jangan macam tu. Fokus kelas tau. Aduh. Mana Hora? Idol tiba je. Payah betul game ni sebab game ni besar kan. Okay, orang ni nak fight dia ni. Ha, ha, ush. Dia nak fight dengan orang ni, Andy ni. Ha. Ui, mati kan. Okay, sekejap. Orang ni nak cari diorang sekejap. Eh, jangan pukul. Haredang, jangan pukul Haredang. Haredang ni datang-datang sampai. Jangan pukul. Jangan pukul. Kalau nak SS, jangan pukul orang ni. Dia nak bantai orang ni, tak pukul. Haredang, jangan pukul Haredang. Nampak tak? Dia nak tembak orang ni. Kalau tak, orang ni tembak awak. Haredang, saya tak pukul nak SS. Okay. Okay. Oh, dia nak ambil gambar SS. Okay, silakan. Haredang. Nama betul. Okay, kosong. Mana Hora? Dekat bangunan. Cari orang ni. Orang ni tak tahu nak terbang mana. Nanti kan sesat. Orang ni masih menunggu anda semua. Haredang. Jangan Haredang. Orang ni duduk tunggu semua orang ni. Aduh. Dekat bangunan. Hey, jangan bunuh. Jangan pukul. Nanti mati. Jangan pukul.
Hora nak tanah, Hora baik kan? Hora nak tanah, tanah? Hora ni bila masa ada tanah? First time dapat masuk game dengan Hora. Hai, jangan pukul, jangan pukul. Relax, relax, relax. Sorry, hai, mek cik ketum. Mek cik ketum, ramai dah jumpa orang ni. Okay, saya ponting oleh... Avengers, jangan, dia ponting oleh kelas, dia buat hal pula. Aduh. Jangan, korang semua ponting ke kelas ni? Ya Allah. Jap. Orang ni kan dah terbang dah ni, ha. Jangan cari pasal. Umi, saya masuk YouTube. Hai, Roblox Cypher underscore. Hai, jangan tembak orang ni. Nanti mati kan. Tak pasal-pasal korang hilang. Orang ni tak nak cari korang dah. Tak nak tunggu. Jangan bunuh. Ya Allah, dia orang ni. Orang ni minta maaf yang mana tak dapat jumpa. Yang masuk server dengan orang ni. Bukan salah orang ni. Dia orang ni duduk-duduk tembak-tembak. Orang ni duduk relax je tunggu korang eh. Tapi orang ni sangat suka lah game ni. Memang sangat-sangat realistik lah sebenarnya, ha. Orang saya nak minta maaf dekat game Jepun yang orang ingat. Oh, ya. Tak apa, tak apa. Mek cik itu orang ni maafkan. Relax, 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 mek cik. Benda kecil je. Orang ni tak ada ambil hati pun. Orang ni maafkan. Jangan risau, mek cik itu. Okay, sekarang ni. Banyak betul lah, ya, man. Astaghfirullahalazim. Ya Allah. Ini bunga api ke apa ni? Penuhkan bunga. Okay, guys. Korang dapat tengok tak? Oi! Ya Allah, guys. Korang sambungnya budak. Saya nak cakap kat orang lain. Buat bau cung. Orangnya dekat sini ni. Orangnya tak nak ke sana. Okay, orangnya nak try lepaskan. Okay, orangnya just nak biar Iron Man orangnya je pergi ke sana. Main sini, main sini. Nak fight main sini. Orangnya tinggal orangnya punya air badan kat sana. Okay, main sini. Dua kali join, ha. Hey, Haridang sekejap. Orangnya nak bunuh Haridang. Mac ciketu, orang Mac ciketu tak nak lah, orang Mac ciketu. Haridang ni, orang Haridang. Maafkan orang ni, orang ni nak test je. Ha. Jangan tembak orang, jangan bunuh orang ni tau yang duduk kat sana. Orang ni hantar robot je, orang badan orang ni zulu-zulu enak dimakan. Oi, weh, takkan lah orang ni mati. Guys, orang ni mati, hantar robot pun orang ni mati eh. First time jumpa join orang. Hai Farhan, nama Isya. Jap, orang ni mati ni. So, orang ni dah sesat. Okay, kita try Mark 6 pula. Mark 6. Kita tengok. Orang ni tak pasti. Orang ni tak tahu berapa jenis Mark yang Tony Stark cipta. Tapi memang banyak sebenarnya. Bukan sekadar ada lebih kurang 60 kot. Tak silap orang ni. Call suit, okay. Orang ni kena cari diorang balik. Tapi overall memang game ni sangat best. Okay, dia kat tempat banyak-banyak tu. Ha, bangunan paling tinggi ni. Ha. Siapa ada ke sini? Haru. Call suit Haruke Puyo. Nak fight lah Haruke Puyo. Alamak, dia terjun pula. Okay, sekejap. Orang ni nak test. Boleh tak robot ni pukul bunuh orang ni sendiri? Orang ni sajalah nak buat eksperimen kan. Sekejap. Jangan tembak orang ni. Allahu Akbar. Baru orang ni nak test. Kenapa? Apa masalah anda semua ni? Kenapa? Okay, try mic 9 pula. Kita try panggil. Sekejap. Orang ni nak try. Jangan kacau orang ni. Okay, tapi memang tengok guys, memang orang ni sangat suka guys. Ya Allah, boleh jadi Iron Man pula tu guys. Okay, OMG dapat join Hora kali ni girl. Tahniah, rezeki adudu. Okay, orang ni just nak test, nak pukul diri sendiri. Allahuakbar, boleh guys. Ya Allah, robot Iron Man apa ni orang ni? Dia bunuh diri sendiri ni. Iron Man. Boleh guys, Iron Man kita boleh bunuh diri sendiri. So, eksperimen ni adalah robot ni boleh dijangkiti virus lah. Okay, sekejap. Orang ni serius. Orang ni nak terbang, nak fight lah kali ni. Call suit. Orang ramai. Okay, sebenarnya dia ada call command tau. Korang nak tahu. Kalau korang chat je, call suit, dia boleh call suit and dia boleh destroy suit. Okay. Hey, sabar. Orang ni tak habis lagi. Ya Allah, ya Robi. Orang ni kena tergebang ni. Oh, weh, saya nak leave sebab saya nak bagi peluang dekat orang lain main dengan orang. Baik, mate cik tu. Weh, orang ni flag. Kat mana? Mana? Okey, orang ni nampak Haridang zulu-zulu. Okey, orang ni nampak Haridang. Okey, dekat orang ni pergi kat bangunan tinggi. Bangunan tinggi. Okey. Bangunan tinggi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Macam kita jumpa lagi. Hora jumpa kat menara tinggi. Baik. Menara tinggi. Huhu. Ui, hai, jangan bunuh-bunuhlah. Orang ni takut. Ya Allah, diorang ni tak boleh sabar ke? Ya Allah, Adam sabar. Adam Mok Gaming sabar. Adam Mok, Hora reply message saya. Wow. Orang ni reply lah. Orang ni selalunya jarang reply. Tapi orang ni baca je semua. Jangan. Okay, kalau nak SS silakan. Okay, orang ni pun nak biar mood. Macam mana korang?
Sekejap, Zulu-Zulu mana Zulu-Zulu? Tadi orang ni nampak Zulu-Zulu dia pecahkan. Weh, ya Allah, jangan, jangan begitu, pak. Jangan. Orang duduk atas bangunan. Okay, orang ni nak lepaskan. Okay, guys, orang ni nak korang semua stay kat sini. Weh, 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 weh. Apa dia tembak? Oh, bunuh orang ni. Weh, kau hajar dah mau. Eh, belasah, belasah, belasah. Dia pukul orang ni sakit tau tak? Ambil ni, ha, ha. Ha, belasah orang ni lagi. Hey, kesian orang ni. Tak pasal-pasal, tapi kan korang boleh nampak bila kita kena tembak, Iron Man kita ni dia punya berkarat tu dia nampak realistik lah. Memang sangat bagus lah game ni. Wah, Zulu, eh, hey, jangan pun takut lah orang ni. Aduh, ini dia, korang nak, korang yang mana peminat Iron Man boleh lah main game ni. Untuk korang yang nak cantum, nak lepas robot, korang tekan M. Tapi orang ni tak pasti macam mana nak bagi gabungkan balik. Cuma orang ni nak, jom kita susun-susun cantik-cantik. Okay, sekejap, orang ni nak susun cantik-cantik. Eh, kau tak boleh nak fly eh. Okay, oh, dia kena tekan tu. Okay, okay. Orang ni just nak kat sini. Okay, nak susun cantik-cantik. Oh, okay, kita nak ambil SS ramai-ramai. Ah, oi, wei, wei, jangan pun tembak orang ni. Ya Allah, jangan tembak orang ni. Astaga. Ya Allah, korang ni. Say my name, Haifiz 81_8132. Okey, orang macam mana orang ni nak masukkan balik ni? Wei, janganlah tembak robot orang ni. Okey, korang tahu tak kita boleh buat satu komen orang yang baca destroy suit. Destroy suit. Okay, kita try eh, destroy suit. Okey, dia destroy suit. Kita juga boleh panggil dengan call suit dekat ah, komen eh, jangan bunuh. Ya Allah, ya Robby. Okey, kita orang ni panggil Mark 19. Okey. Ya Allah. Orang si my name, hi super fierce. I call suit. Okey. Orang ni jom terbang, guys. Jom terbang. Jangan pukul orang. Nanti orangnya mati. Okay, let's go guys. Kita nak misi. Don't hit him. Oh, jangan pukul. Nanti kan orangnya mati, korang payah cari. Okay guys, jom. Woo! Jom, jom, jom. Okay, jom. Kita terbang. Okay. Memang, memang menarik lah guys. Korang tengok eh, kita boleh target. Tapi dia ini untuk repulsor ni, tembak lah. Ah, okay, kita pergi ke bangunan ni pula. Ah, tapi sayangnya kalau dia buat raksasa lagi cantik. Power saya low. Orangnya punya energy pun 97%. Okay, jom fight nak. Okay, jom SS. Jom SS. Okay guys, orangnya rasa gagal lah nak SS. Mustahil, mustahil. Sebabnya orangnya dah cakap beratur guys. Tapi takpelah, disebabkan ramai yang dah jumpa orangnya, takpelah, orangnya minta maaf lah. Orangnya dah sungguh banyak tengok tu. Tengok tu, tengok tu. Siapa eh? Hey. Kita fight lah, kita gaduh lah. Inilah fungsi Iron Man. Ha? Siapa nak tembak orangnya? Ha? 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 Mari sini. Ha? Mari sini. Mari sini nak gaduh. Meh sini nak gaduh. Weh, I'm exposed, weh. Tangan orang ni, guys. Allahu akbar. Weh, jangan buat orang ni. Lari dulu, guys. Aduh, nak SS. Orang ni nak SS dengan dia orang semua. Tapi kan dia orang semua nak tembak orang ni. Orang ni baru nak SS cantik-cantik lah, ramai-ramai. Iron Man kan, susun cantik-cantik. Haa, tengok tu, ha, face, jangan bunuh orang ni eh. Tengok, tangan orang ni dah rosak guys. Aduh. Okay, nyabai, armor pun 88%. Say my name, hi, Fierce 8312. Fierce silakan, kalau nak SS dulu silakan. Okay, orang ni bagi channel kat Fierce eh. Orang ni buka mask, okay. Silakan, silakan. Say my name, okay, dah sebut nama awak. Siapa tu, siapa tu? Iron Man, ha, Zul, Rafiq. Ya, saya Rafiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang ni minta maaf yang mana orang ni terlepas nama ke apa. Orang ni memang tengah apa orang Kelantan panggil galik. Apa? Kalau apa galik ni apa eh? Dalam Selangor apa ni? Fokus lah. Macam duk galik tengok ni. Mind loop. Ush. Ui, handsome Rafiq ni. Ingat awak seorang boleh buat. Orang ni pun boleh buat. Ha. Orang ni boleh buat. Ya. Ya Allah. Okey, orang ni nak biar robot lawan robot. Jom, jom lawan robot. Masuk YouTube, mak. Aduh, du du du. Anak awak ni masuk YouTube, makcik. Ye, jangan tembak diri sini. Jom guna robot lawan. Okey, just orang ni just nak ajak dia orang guna robot lawan. Okey. Jom. Okey. Jom eh, power off. Okay, jom, jom SS. Okay, Rafiq silakan. Orang ni duduk stay je kat situ. Silakan SS lah. Puas-puas lah. Penat cari Hora. Ideal tiba. Orang ni dekat bangunan tinggi. Bangunan tinggi. Alamak, aduh, dudus. Dia nak tembak orang ni pula. Aduh.
Okay, tengok dia orang SS ah. Rafiq, silakan Rafiq. Peluang lah, orang ni tinggal je. Orang ni kontrol robot je. Orang ni tinggal karakter orang ni lah. Ah, biarlah. SS lah bos-bos eh. Ambil screenshot orang banyak-banyak eh. Say my name please. Hi Farid Gama. Okay, jangan bunuh orang ni eh. Rafiq dengan Fierce jaga eh. Orang ni nak tinggal robot ni. Ya Allah, orang ni takut betul. Kita tutup mask. Eh, jap. Macam nak tutup mask? Okay, okay. Okay. Okay, orang ni tinggal diri orang ni kat situ. Okay, let's go. Orang ni tinggal kat situ. Clone diorang. Orang ni nak cari diorang ni mana. Orang ni boleh pecah dua. Lama tak jumpa orang. Hanif Malay. Hai, apa khabar Hanif Malay? Mana diorang ni? Ha, ni duduk ramai-ramai ni. Ha, apa benda duduk ramai-ramai ni? Ha, apa benda duduk ramai-ramai ni? Ha, ha. Korang semua nak cari orang ni ke? Ini orang ni. Ha, ini orang ni. Orang ingat saya lagi tak ingat-ingat. Aduh-duh, awak pernah join dulu. Lama dah awak tak dapat join ni. Ya Allah, tengok ni ramai. Ya Allah guys, ini peperangan je. Ya orang ni pun nak bantai lah. Ha, ambil, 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 ambil. Ya orang ni lari dulu. Lari dulu. Lari. Dia tak kasi chance langsung. Aduh. Dia tak kasi chance langsung guys. Aduh. Ha, ni je orang ni ha. You record. Orang ni, orang ni bukan berada kat sini. Orang ni tak kontrol. Baru kontrol. Orang ni terjatuh. Weh, nasib baik lah. Weh, nasib baik guys. Orang ni sorok dulu karakter orang ni. Ya Allah. Jap. Fierce. Fierce jangan, Fierce jangan bunuh yang Fierce. Orang ni nak ambil robot orang ni balik. Orang ni kosut. Jom lawan tembak laser. Sabar dulu, jangan lawan dulu. So orang ni dah lopek ni. Press Q. Press Q untuk apa? Oh, press Q untuk panggil suit balik. Baru terima kasih eh, siapa Fierce. Okay guys, jom kita terbang. Kita lawan. Siapa nak lawan Messi ni? Messi ni? Ingat Iron Man orang ni tak kuat ke? Tanjiro jadi Iron Man. Aduh. Tu. Itu dia duduk nak lawan. Messi ni. Messi ni. Nak lawan tambat tembak laser? Marilah sini. Jangan takut-takut. Bang Ucung. Minta maaf kan eh. Bang Ucung orang ni terpaksa tembak. Weh, orang ni, kaki orang ni gaya. Weh, janganlah bagilah Chan. Weh, janganlah macam ni. Ya Allah, janganlah macam ni. Idol tiba. Arkal. Ha. Uish, semua duduk berlawan kat sini. Sudah. Mana Arkal lah Chan. Siapa tu? Super Fire. Okay, orang ni minta main Super Fire. Orang ni nak tembak awak. Pump. Eh, tak kena guys. Eh, macam mana dia nak target eh? Pak. Sekejap, jom kita lawan tumbuk lah pula. Weh, orang ni dah, suit orang ni dah hangus ni guys. Orang, jumpa kat padang hujung bandar ni. Ada padang? Ya Allah, mana? Okay, jumpa padang. Padang mana? Adudu. Padang. Okay. Orang ni nampak padang. Padang? Hujung padang? Okay, dekat padang eh. Ni, orang ni dekat padang dah ni. Okay, orang ni tak tahu tapi orang ni dekat padang ni. Okay, orang ni dekat padang sekarang ni. Mana anda semua? Mana anda-anda semua? Anda-anda semua mana? Orang ni tak tahu anda jumpa kat padang mana. Okey, jap orang ni nak keluar daripada ni. Nak kontrol diri orang ni jap. Mana anda-anda semua ni? Hora, say my name. Hi Aris Ariana Gorgeous. Okey, mana-mana anda semua? Losing your mark will disable your targeting system. Ush, memang menariklah guys game ni. Mana Hora? Adam Amok Gaming. Dia dah cari sekejap. Orang ni nak tukar ni lah. Sentry mode tu apa benda sekejap. Orang ni try sentry mode. Apa maksud sentry mode? Sentry mode maksudnya inilah. Kita control auto. Orang ni nak tinggal badan orang ni kat sini. Sekejap. Orang ni nak tukar karakter. Tak yalah, guna je lah yang ni. Vital low power eh. Alamak, energy 20%. Okay, kejap. Orang ni Hora explore kot. Orang ni tadi aduh-aduh kata kat padang. Orang ni tunggu kat padang. Tak ada pun. Ayo. Okay, jom. Orang ni fly balik kat dia orang. Dia orang penat cari Hora. Map pula besar, boleh main sorok-sorok. Sini Hora, Hora kat sini. Korang kan main tembak-tembak. Ada nampak orang ni dah. Ish, kenapa ni jadi macam ni? Orang ni tak nak jadi macam ni. Low power ke? Patutlah. Low power. Jangan bunuh orang ni. Jangan bunuh orang ni. Ya princess. Orang ni nak destroy suit ni kejap. Destroy. Jangan bunuh orang ni. Ya Allah. Mati orang ni. Tak ada apalah. Orang ni mati guys. Okay, last lah. Orang ni nak main. Nak jadi. Sekejap, mark berapa yang Avengers Endgame tu?
orang ni tak sure lah mark berapa. Mark 20 ke? Ke tak ada dalam ni? Mungkin tak ada. Orang ni mana? Wah, okay, ni mark. Ni bukan. Bukan. Ni mark yang warna biru tu. Call suit. Destroy suit. Sekejap. Diorang kat mana? Okay, orang ni pergi dekat tempat yang tinggi tu lah. Senang. Pergi tempat bangunan tinggi. Mana bangunan tinggi eh? Sekejap. Ni ke bangunan tinggi? Okay, bangunan tinggi sana. Bangunan tinggi. Woi, map ni besar kan. Orang ni minta maaf. Yang mana tak dapat jumpa orang ni. Kat sini orang ni. Sini dia orang ni. Ini dia orang ni. Muhammad Firdaus. Silakan Muhammad Firdaus. Silakan SS Muhammad Firdaus. Muhammad Firdaus, silakan orang ni tinggal dahkan badan orang ni di sana. Muhammad Firdaus pun dia kontrol robot eh. Say my name. Ya, Muhammad Firdaus. Silakan Muhammad Firdaus. Silakan, silakan. Orang ni tinggalkan badan orang ni untuk anda SS. Dia ingat orang ni kat situ. Orang mana nak SS ni? Main sini. Kejap lagi orang ni SS lah. Orang ni bagi korang peluang SS. Orang ni nak main dulu, nak explore dulu. Pasal bagi korang SS je, bila orang ni nak mainnya. Kejap lagi orang ni bagi. Lepas habis orang ni main. Okay, so kita, kalau dia, orang ni boleh bagi tahulah, game ni sangat menarik. Cumanya kalau dia ada raksasa, lebih menarik sebenarnya. Cuma dia just kosong je lawan dengan Iron Man saja. It's a little bit boring, but it's okay. Daripada pergi grafik memang sangat cantik, memang sangat real lah, sangat realistic. Yo, ya Allah, ya Rabbi, subhanallah, mati guys, terkangkang guys orang ni. Hai. Aduhlah. Okay guys, orang ni rasa sampai di sini sajalah untuk video kali ni. Korang patut cuba main game Iron Man Simulator yang kedua ni. Memang sangat terbaik. Apapun orang ni nak bagi diorang SS dulu. Jadi kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.